Ustaz Khairi ni, tuan-tuan, saya di UPM. UPM dulu sekali lah, saya senior dia. Saya ketua pimpinan pelajar. Di antara guru saya adalah Datuk Dr. Fazilah Kamsah. Itu guru saya. Dia yang train saya bagaimana saya jadi speaker, bagaimana nak berucap. Saya ambil kos dia hampir 1 tahun, tuan-tuan, public speaking. Macam mana nak berucap, nak tarik perhatian orang. Macam mana nak bagi orang teriak. Bagaimana nak bagi orang gelak. Itu kepakaran saya. Kemudian saya sambung ijazah dalam counseling Islam dan psikologi untuk tackle orang bagaimana kita berceramah. Dr. Fazilah Kamsah tu, ketika saya jadi pengerusi, masa tu ada satu forum, dia duduk di tengah. Lepas tu dua lagi. Ni dia ni pengerusi apa? Orang kata jemaah hakim. Saya pengerusi, saya tak kenal dia. Saya pun, tuan-tuan, saya persilakan ketua juri kita, Dr. Fazilah binti Kamsah. Saya sebut binti. Tengok-tengok net, tu dia punya jambang. Dalam hati, mampu aku. Lepas tu dia net-net, dia kata apa? Sepatutnya pengerusi ni, kita sunat dia sekali lagi. Sebab dia tak kenal jantan betina. Saya punya malu lah. Lepas pada tu, saya cukup berhati-hati ketika jadi pengerusi. Sebab kadang-kadang BBIP kan, kita cukup berhati-hati. Kadang-kadang kita buat suara, tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, kita persilakan yang berbahagia, Datuk lah. Tentulah, ketika jadi pengerusi ya. Kalau tak pengerusi, aku ceramah ikut suka aku lah. Jadi tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, bila kata Nabi SAW, tuan-tuan berhijrah daripada Mekah ke Madinah, dulu tak sebut Madinah, dulu disebut Yastrib. Kemudian Nabi hijrah, Nabi jadikan Yastrib itu Madinatul Munawarah, bandar yang bercahaya. Lalu dibuat, tuan-tuan, piagam Madinah. Satu undang-undang syariat yang nak dilaksana di Madinah. Maka bila laksana, tuan-tuan, pada ketika itu, orang-orang yang duduk di bawah kepimpinan Nabi, Nabi ni ketua. Bila kepimpinan Nabi, mereka ikut apa yang Nabi cakap. Nabi sebut sebab dia wahyu Allah subhanahu wa ta'ala. Kita ni bila cakap, kata wahyu ke, baca Al-Quran, mereka tak nak ikut, tuan-tuan, tak tahulah. Sebab apa? Macam Ustaz Khairi kata, tak ada ilmu. Mengaji pun tak mau. Allahu Akbar. Kepentingan ilmu tak ada. Sebab tu dalam hati saya, walaupun saya dipecat daripada guru, cara nak buat macam mana? Saya buat mahat tahfiz. Mahat tahfiz saya beza dengan Ustaz Syarilong. Ustaz Syarilong, mahat tahfiz mutmainnah. Saya mahat tahfiz Asy-Syafi'i. Syafi'i ni adalah mahat tahfiz wakaf daripada ayah saya, tok saya nama, tok wan saya nama Syafi'i. Jadi mahat tahfiz Asy-Syafi'i. Mahat tahfiz saya, mahat tahfiz sukan. Orang tak pernah buat. Sebab apa? Saya minat sukan. Di antara sukan kegemaran saya ialah bola tampak. Dulu saya pernah wakil Pulau Pinang bola tampak ni, guru. Hampa nak try, mai aku menampak. Sebab itu budak-budak cukup takut. Sebab saya kan spiker, puh, memang deras bang. Jadi budak kalau saya tampak, alhamdulillah tuan-tuan. Sebab tu budak-budak saya, saya nak buat macam mana? Saya buat mahat tahfiz sukan. Mahat tahfiz saya kalau tuan-tuan pi, ada kolam renang. Ada kolam renang. Ustaz kena pi yang, ustaz tak pi lagi. Bila tengok ustaz bawah pun tak pi lah. Bila. Ada kolam renang. Ada chalet. Ada padang bola. Ada dewan badminton. Sebab saya minat sukan. Bila minat sukan saya abang ni, macam hari ni. Tengok ni, budak yang main tadi, khasidah tadi kan. Bila khasidah ni, mereka boleh keluar, syarat dia satu hari kena hantar satu muka. Kalau tak hafal satu muka, sukan apa tak boleh main. Bola tak boleh, khasidah tak boleh, badminton tak boleh, apa pun tak boleh. Syarat satu muka. Jadi yang 30 tu, yang ni saja yang lepas, tuan-tuan. Hari ni tak hantar. Mereka tak tasmik, tuan-tuan, ha, keluar yang ni lah. Jadi yang tu yang ada pun, sedap tak sedap pun, kira tu lah. Tadi dalam hati saya, kalau tak sedap, aku nak naik energi tadi. Saya suara sedap lah daripada Ustaz Khairiyah. Tapi lebih sedap pada Ustaz bawah. Ustaz bawah, tok, tuan-tuan. Dia tak boleh nyanyi langsung. Tak maaf, lawak. Alhamdulillah, sebab tu saya nak abang. Bila kita bagi ilmu dekat mereka, alhamdulillah, tuan-tuan. Dah 10 bulan dah, pelajar ni mengaji dengan saya. Ni, tadi ni, saya bangun pagi, pukul 4, saya pi buang 100. Saya buang 100. Sebelum ni saya buang RM5. Buang RM5. Dalam hati saya, mungkin tak ada duit ni hilang. Saya tengok, betul dah aku tarbiah mereka ini. Boleh jadi orang yang hebat. Hebat macam mana? Amanah. Bukan berarti amanah. Amanah, tuan-tuan. Amanah macam mana? Duit tu sampai balik tak? Alhamdulillah. Lepas tu, seorang dapat RM5. Seorang, saya buang dekat 100.
Mai, ustaz kami jumpa RM5. Saya kata baru RM5. RM95. Tengok mai berapa? Tengok-tengok cukup 100. Saya kata alhamdulillah aku telah didik mereka menjadi manusia. Saya buang 50 pula. Buang dalam tandas buang. Mesti hilangnya. Tengok-tengok mai balik RM50. Kemarin saya buang 100. Dia kata mesti hilang lah. 100 oi. 100 tak mahu. Oi. Terang. RM50 pun penit. Ni 100. Terang akan beli kad pilihan raya pun pangkah kolej. Tambah 100. Tiba-tiba saya balik daripada hantar anak saya. Mai, ustaz kami jumpa 100. Soal ni jumpa. Saya kata alhamdulillah. Kita nak jadik, nak didik jadi manusia. Sebab tu tuan-tuan yang dikasih. Mereka ni ada ilmu, ada Quran. Alhamdulillah. Sebab itulah kita nak lahir mereka ini orang bertakwa. Ni kita buat forum ni tuan-tuan. Bukan ceramah saja-saja. Kita nak lahir yang ada ni. Walaupun ada 500 orang. Orang yang bertakwa kepada Allah. Orang bertakwa macam mana? Kata Sayyidina Ali. Orang yang bertakwa itu ada 4. 10 minit ni ada nak habis. Boleh no? Boleh no? Boleh ya? Boleh ha? Boleh. Nampak? Tak cari lo terkejut. Pertama apa? Al-khawfu bil-jalil. Orang yang bertakwa ni al-khawfu bil jalil, mereka tidak takut kecuali Allah. Ni yang kita dengar ni, kita nak letak dalam diri kita ni al-khawfu bil jalil, jangan takut kecuali Allah. Bila ada macam ni, itulah sifat ketakwaan. Tuan-tuan tengok Sayyidina Rasulullah dapat melahirkan sahabat-sahabat yang meletakkan Allah segala-galanya. Di antaranya siapa? Sayyidina Abu Bakar. Bila hijrah ditanya, ya Abu Bakar, apa yang ada dekat kamu? Allah dan Rasul. Lahir lepas Abu Bakar, Sayyidina Umar yang memerintah suku dunia. Bukan Malaysia bang, suku dunia. Suku dunia, dia perintah, Allahu Akbar, cukup adil. Rumahnya hanyalah berbekalkan batang-batang tamar, pelepah-pelepah tamar. Tidur kadang-kadang bawah pokok kurma. Naik kaldai. Kaldai tu kira paling paling cerai lah. Kan? Paling cerai. Kira masa tu kalau siapa naik unta, Mercedes mata belalang. Kalau naik kuda, Camry yang aku naik. Kalau naik kaldai, Toyota KE20. Yang dulu saya pernah naik bila nak start tu, tutu-tutu kakak-kak, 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 geran-geran-geran. Geran pun nak kena tukar. Yang tu lah Sayyidina Umar naik. Naik kaldai. Tuan-tuan tahu kaldai ni bila naik, kaki kena panjang. Sebab dia rendah. Kalau rendah, hamba tengok sebelah. Andai sungguh. Ni naik. Tidak bawa pokok kurma. Memerintah suku dunia. Tetapi dia, al-khawfu bil jalil, tidak takut kecuali Allah. Macam mana? Datang seorang pemuda Damsyik. Ainal amirul mu'minin? Mana Sayyidina Umar? Lepas tu, tidak bawa pokok kurma. Bibi tengok, ya Allah, amirul mu'minin, zuhudnya engkau. Ha, macam Ustaz Syaril Long, zuhud, WhatsApp pun tak ada. Apa, punya teruk. Kena semua tuan-tuan malam ni ada WhatsApp pun tak ada. Rambik tu kita hantar mesej tak tahu apa berasa. Tapi alhamdulillah tuan-tuan boleh main kat forum ni. Ni zuhud macam mana? Tidak bawa pokok kurma. Allah zuhudnya, ya amil mukminin, zuhudnya engkau tidak bawa pokok kurma. Ni kepala ni berbantalkan batang kurma. Ada gubernur kamu di Damsyik nama Muawiyah, bukan tidak bawa pokok kurma. Dia diusung orang, istana ni yang besar. Maka kata Sayyidina Umar, takkan Muawiyah nak buat macam ni? Dia sahabat Nabi sama dengan aku. Kata pemuda ni tak percaya pi. Sayyidina Umar naik kaldai dengan seorang pembantu pi Damsyik. Masa tu dia tengok Muawiyah pakai baju cantik ni, penuh dengan manik-manik kebesaran. Orang sedang usung dia. Sayyidina Umar tengok-tengok, Sayyidina Muawiyah pun tengok juga. Tengok-tengok Sayyidina Muawiyah kenai kelibat tu. Lalu dia tengok-tengok pengawal, dia kata, turunkan aku Umar Al-Khattab. Pengawal tengok-tengok, eh bukan kot, hatu Umar Rojek kot. Umar Rojek tu Piramli kan. Dok Umar Al-Khattab, turunkan aku. Akhirnya pengawal turun dan lari balik, naik kaldai pakai baju biasa pergi jumpa Umar. Ya Amirul Mukminin, la tas'alni, jangan tanya aku. Tadi kamu nampak aku orang usung pakai baju cantik, bukan ada apa. Ada gubernur daripada Rom datang melawat. Jadi aku nak tunjuk dekat dia, pemimpin gubernur Islam pun hebat, pakai baju cantik, orang usung dia. Apa kata Sayyidina Umar? Dua patah ya. Wahai Muawiyah, dunia ni nak buat apa buatlah.
Tapi ingat, kamu akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala.